jangan kerja saya lagi boleh tak? Wang awal saya akan pulangkan setiap bulan. Wei. Jangan pegang saya. Bagilah saya satu peluang lagi. Selagi awak pulang ke sisi saya, wang itu semua bukan hak. Okey? Sudahlah awak. Saya betul-betul tak tahanlah. Ciu. Eh, sorry. Nasib baik tak rosak. Eh, awak? Lama tak jumpa. Apa khabar? Baik? Ya. Saya rasa lebih baik daripada awak. You. Kenapa? Saya menyesallah putus dengan awak. Saya menyesallah putus dengan awak. Motor rosak lagi. Dah berapa kali dah berani? Sayang, motor rosak bukan sayang nak. Belilah baru. Tukar kereta ke? Panas tau. Tak nak pakai jantai-jantai. Mekah saya pun jatuh nanti. Awak kan tahu saya tengah susah sekarang. Bagilah saya sikit masa. Bila saya dah dapat wang, kita belilah kereta yang selesa. Okey? Tak naklah. Jangan buang masa saya. Tak ada masa tepatlah dengan orang macam awak. Sayang. Hello, man. Datang bawa saya. Sayang. Sayang. Hai, darling. Cuba gelak. Menyampak saya tengok budak ni. Hey, James. Gelak dulu. Pelan-pelan lah awak lipat motor itu. Sayang! Sayang! Cepat gelap. Menyampak saya tengok budak ni. Bukankah itu pilihan awak dulu? Semua salah saya. Jom gede. Okey? James! Siapa dia? Awe awak ke? Semua okey? Awak? Ya, yeah, dia awe saya. Jom saya. Saya doakan yang terbaik untuk awak. Hey James, kenapa tak bagi tahu dia? You masih single. Penting ke? Tak sekeping dah. Awak nak tak? Tak nak. Awak ni bodoh ke apa? Kenapa awak makan? Awak cakap tak nak. So, saya makanlah. Patutlah awak single. Kalau nak bagi makan, terus bagi je lah. Lagi awak tanya saya nak ke tak nak. Pastilah saya cakap tak nak. Awak cakap tak nak, saya ingat awak tak suka. Perempuan cakap tak nak, maksudnya dia nak. So, pasti ni awak nak tak? Tak nak. Kenapa nak tak? Mike nak tak? Tak nak! Tak nak! Hey James, sampai bila nak single? Tak boleh ke? Saya pun tak tahu, bro. Hey James! Hai. Bukankah awak single? Hai, sayang. Hai, sayang. Tepi sikit, boleh? Awak bukan awak saya, meh. Sejak bila? Bukankah awak single? Ini awak saya, kan? Tepi!
Sayang. Don't touch me. Hai, sayang. Bukan gak awas single. Bos, bukan 200 ke? Kenapa 100 je? Eh bro, itu bukan X awak ke? Saya bagi awak 300 flyer. Dah pukul berapa sekarang? Baru habis 100 flyer. Lagi nak wang penuh? Oh, perlu bersyukur dah. Tak puas, saya ambil balik. Dulu kan kaya. Sekarang, cik. Buang masa saya lah. Hidup awak sekarang, kenapa sampai macam ni? Hey! Saya tak perlu belas kasihan awak. Saya bukan nak kasihan dengan awak. Saya cuma nak... Hai bro. Hello bos. Buat apa hari ni bro? Oh, hari ni servis. Mau balik kampung. Raya mah. Kampung mana bro? Kuala Kangsa. Wah. Jauh juga eh. Betul. Dalam 3 jam. Fizi. Ya bos. Biasa servis jalan jauh. Apa kita cek? Hitam odometer, brake pad, angin, kondisi tayar, coolant, bateri, odometer. Lampu semua kena okey. Dan yang penting sekali, rantai jangan kendur, kena ada minyak. Pastikan motor taruh sempur. Okey bang. Siap. Ya bos, thank you ah. Thank you bro. Bye. Bye-bye. Bye. Hati-hati. Dengar guys, hati-hati di atas jalan raya. Orang tua sayang menunggu guys. Hey. Jangan suka sangat. Bangga. Michael. Hey James, lama tak jumpa. Nak bincang sikit boleh? Apa dia James? Bisa saya kurang ah. Saya kesempitan wang. Boleh pinjam sikit ah? Hey, mana boleh bro? Kawan ialah kawan ah. Mana boleh pinjam wang? Bro, janganlah macam tu. Dulu you susah. Saya pun tolong awak mah. Tak boleh lah bro. 50. Saya perlu 50. Saya sudah banyak hilang kawan. Kerana wang. Tolonglah saya, bro. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Atau macam ni, bro. Apa dia? Rekomen saya ambil boleh, ya? Tak boleh. Nah, sini 100. Jangan kacau saya lagi, ya. Sampah. Bro. Sampah. Auto Chopper keluaran Malaysia yang pernah menjadi kebanggaan ketika dahulu. Morenas Jago. Bro, motor apa ni bro? Ini custom bos. Nama dia Penanggal.
Motor custom bertemakan penanggal Jaguar 175 dengan enjin 174cc, single overhead cam, pakai carburetor 5-speed transmisi guys. Sebagai motor fully makeover, motor ini custom whole body, body airbrush, tangki minyak depan Punisher, seat terapung, lampu depan, lampu belakang, selepas tukar sport ring, disc, suspension depan, custom exhaust. Inilah bunyi dia. Eh bro, motor ni nak jual ke? Boleh, kalau harga ngam. Berapa nak jual bro? Karya seni, tidak ternilai dengan wang ringgit. So guys, ada geran, ada Rotex, tapi tak boleh on the road. Berapa harga? Korang sanggup bayar? So guys, like, follow, comment, share. Untuk review motor seterusnya.